Bila bandar, contoh bandar Hiroshima, bandar Nagasaki, Fukushima, lagi satu kan. Dia, bila contoh Hiroshima dengan Nagasaki, dia diletupkan oleh bom nuklear. Fukushima pula sebab nuklear reaktor meletup. Ketiga-tiga bandar ni tidak boleh didiami sebab dah tercemar dengan radioaktif. Okay, contohnya macam Hiroshima, dia dah tercemar dengan plutonium. So plutonium tu bahan radioaktif lah yang daripada bom tu sendiri. Nagasaki, uranium. Fukushima, tak silap saya, uranium juga, dia nuclear fission kan. Bahan radioaktif ni, dia sentiasa akan melepaskan radioaktif lah, radiation. Dia akan sentiasa melepaskan radiation, ionizing radiation yang berbahaya kepada kita. Tempoh, dia orang panggil pereputan, pereputan lah, decay, radioactive decay kan. So, pereputan ni, dia mengambil masa beribu-ribu tahun untuk habis. Contohnya carbon isotope lebih kurang 5,000 hingga 10,000 tahun. Suatu bandar tu selagi mana dia tercemar dengan bahan radioaktif ni, lagi tu kita tak boleh tinggal lah benda tu. Dia kena biar bahan radioaktif tu decay habis. Sebab tu bila orang buat guna tenaga nuklear, dia punya bahan buangan tu memang nak kena simpan betul-betul. Dia punya bahan buangan tu kena simpan betul-betul supaya dia tak tercemar, tak expose lah dekat orang lain sebab benda tu bahaya. Sebenarnya bukan bangunan ataupun tempat sahaja yang pernah tercemar dengan radioaktif ni. Pernah juga seorang saintis, ahli fizik dan ahli kimia juga, iaitu Marie Curie. Dia punya tubuh badan dia pun sebenarnya dah tercemar dengan radioaktif sebab dia punya kajian dia banyak. Even dia sendiri yang sebenarnya yang menemui uranium dengan plutonium tu, yang dia tak tahu pun elemen ni berbahaya kepada diri dia sendiri. Malah dia meninggal dunia pun sebab dah terlalu lama terdedah dengan radioaktif tu kan. So sampaikan dia punya tubuh badan dia tu memang tak boleh disentuh selama beribu-ribu tahun lah. Termasuk macam buku nota dia. Tak silap saya dia diletak dalam, dia nak pegang dia kena pakai sarung lah. Dia kena pakai sarung, kena pakai tutup, dia kena ada dosimeter, kena tengok kadar radioaktif dia. So kena pegang, tak boleh pegang tangan kosong lah macam tu. Dia macam Fukushima tu orang boleh masuk, tapi kena ada langkah keselamatan dia lah. Gitu je, dia tak boleh terdedah terlalu lama. Jadi sebenarnya bagian radioaktif ni bila terdedah terlalu lama pun bahaya. Lepas tu tengok kadar pendedahan dia, kalau macam pendedahan terlalu banyak mungkin dah kena pakai suit dan sebagainya. Dia macam tu lah.